dan selamat petang. So video hari ni kita nak mancing aruan Okay, jom. Okay geng, so kawan kita nak mancing aruan Okay, mantap coy. Dia baru boleh tu, tak ada apa-apa tarik. Dia baru nak belajar mancing kan tangkap daun. So dia baru nak jinak-jinak. So tengok mancing. Okey geng, dia dah baling bawah terorong. Okey, pusing. Jangan laju, slow. Okey geng, dia dah baling bawah ni, ada rezeki. Bawah ada ketak. Alamak, tak ada geng. So kita pindah spot lah, jom Dam. Kita pindah spot yang kat sana pula. Okey geng, jom kita pindah spot. Ada dulu je. Okey geng, so kita dah sampai. So kita dah sampai spot. So nanti aku nak cerita sikit Aku nak cerita sikit pasal korang. So kita mancing dulu baru. Jom. Okay geng, kita dah try kat sini, tak ada berpuluh-puluh kali. So jom kita tengok kat situ. Atau ada tu aruan lari kan. Jom. Jom kita tukar spot. So yang ni Adam, fish eat Adam. Yang ni Adam. Okay, jom kita pergi sana dulu kanan, jom. Okay. So ini spot. Okay. So aku nak cerita sikit pengalaman aku. Hari tu dah cerita kan. So aku nak cerita sikit pasal YouTube. Apa aku nak cakap Sekejap. So kalau aku post video kan geng, mesti kadang-kadang satu orang yang like aku punya video. Tolonglah like banyak. Kalau like banyak aku suka. Nanti dah sampai 1000, aku pilih lah yang siapa support aku tu, aku pilih semua sekali. Nanti aku akan bagi hadiah. Aku akan bagi hadiah Nanti ada hadiah sesuatu. Ni video ni korang kena like lah. Tak tahu nak like berapa. Jadi 25 atau 7. So jangan lupa like, share dan subscribe Okay. So aku minta terima kasih kepada korang yang support aku. Sekarang kita berada di taman Lorong Bakar. Taman Tanjung Chao. Sekejap. Siapa yang nak pergi, korang kena komen. Okey, taman ni. Okey, belakang ada jalan, tapi korang boleh ikut je jalan belakang. Kalau depan sana ada jalan juga, tapi tembus jalan besar. So kalau korang nak datang kat sini, ini bukan lorong taman rumah aku Kalau lorong taman rumah aku kat ujung sana tu, ni taman paling last sedap. Ikan toman, ikan aruan. So kat tepi-tepi ni, hutan-hutan lapang-lapang ni, semak samur ni sini pun sarang-sarang burung penuh. So macam ni lah kalau petang-petang di lorong Abu Bakar. Kita orang macam ni lah selalu. Kita lalu-lalu, motor lalu.
mancing. Mancing ni. Kalau kau tahu ikan apa tu, komen Selalunya kalau orang cakap ikan terbang kan Dam? Ikan terbang kan kalau orang cakap ni Dam? Itu kalau orang panggil ikan terbang Orang panggil ikan terbang. Okey. Okey, ni anak-anak ni. Anak-anak tu banyak. Okey, jom kita pergi dalam rumah. Kita pergi hujung sana. Ada motor. So Acik tu support kita orang. Dia support YouTube aku So Dam, dia nak belah dah Dam. Jom. Okey geng. So tu Aciknya support kita orang. Dia tangkap kutu air Dam, dia tangkap kutu air kan. Dia tangkap kutu air. Dia pun ada jual ikan laga. Tak apa, besok kalau datang kita masuk dalam video. Okey, korang nak tahu lorong taman aku? Ni. Korang boleh datang Belakang Majid Falak ke? Korang jangan malu, jangan segan. So rumah aku ni di Batu 7, kampung Jalan Kebun. Di belakang Majid Falak. Korang boleh tengok belakang Majid Falak. So jangan lupa like, share dan subscribe. Okay, so abang ni dah pergi. Kita orang nak bawa barang, nak masukkan dia konten dalam YouTube. So Dam, ada tak Dam ikan? Tak ada, masa aku tengah mati tu aku biarkan dia jadi ni ikan makan. So tak ada ikan? Tak ada. Okey geng, so ikan tak ada. Kita sambung video ni besok Tapi ikan ni dia makan maghrib pukul 7 dia makan. Pukul 7 dia makan. So korang komen ikan aruan makan udang Lepas tu ikan aruan makan. Korang komen ni. Kalau cacing aku tahu aruan makan. Lagi aruan makan apa? Korang komen bawah So sebab besok nak buat pukat Kita nak buat pukat Dam. Kita boleh buat pelampung pakai ni Pandai Adam pandai. Aku tahu ni boleh buat. Ni boleh buat. Buat macam ni. Tapi kena ni ada tali. Benang. Buat macam ni. Dia pun tengah. Apa tu? Iron Man. Awak Iron Man. Okay. Lorong Adam, lorong sebelah. Jadi ni lorong aku. Nak tengok rumah aku geng? Nak tengok, jom. Kita tengok rumah. Nak tengok rumah aku? Jom. Jom guys kalau nak tengok. Rumah aku ujung sana sekali. Ujung sana yang ada taman tu. Oi, Mamat, So, kau kata kita hari nak Ahad kau keluar kita pergi sana. Tapi kita Dah sampai rumah aku Dah sampai rumah aku, nanti aku tunjuk depan-depan. Okay geng, so ni rumah aku. 32. So aku harap video sampai sini Jangan lupa like, share dan subscribe. Okay, jom. Okay geng. So aku dah kat rumah. Aku nak cakap terima kasih kepada Abang Badul, Zul dan Zumrah, Fizun dan Abang Wan. So korang tengok video kat sebelah nanti Jom. Abang bagi salam kat dia. Mat. Assalamualaikum Mat. Apa khabar? Mat, balas lah Mat. Wah ni mesej ke IG. Kau ni dah lama saya PM ni tak balas-balas. Ni, Assalamualaikum Mat. terbaik. Ni, Nikah. Nikah. Hantu. tengok hantu. Ni, ni mak juga. Ni mak berberai. Ni, Kalau nak belajar macam kau mari ikutlah.